Indahnya sungguh berhari raya. Liverpool Chelsea duduk dalam gua. Semua fan pun seronok mengata, lah-lah kali City champion juga. Liverpool kalah. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So dalam video kali ni kita nak buat EPL review. Tapi sebelum tu, video ni disponsor oleh jersey Abel Kelate. Info-info lanjut kita akan terangkan selepas ni. Kalau apa tak mau aku terangkan info lanjut selepas ni, hampa boleh tekan terus link dekat description kat bawah. Kalau apa nak dapatkan baju macam aku pakai ni, ada dekat link paling atas dekat description kat bawah. So dalam video kali ni kita nak review 4 game EPL yang dah pun berjalan. MC dengan pasukan Brighton yang baru jalan pada pagi tadi. Arsenal kick off pasukan Chelsea sampai 5 biji. Manchester United menang 4-2 dengan pasukan Sheffield. Liverpool menang juga tapi menanggung malu, kalah dengan pasukan Everton 2-0. Aku dah kata dah hari tu. Hari tu dalam video 4 perebutan terbesar dalam EPL musim 2023-2024 aku post, aku ada cakap lah dalam game-game yang akan berjalan untuk pasukan Liverpool. Antara game yang aku predict akan jadi tough untuk pasukan Liverpool adalah lawan dengan pasukan Everton sebab masih side derby. Tapi fan-fan Liverpool berlagak. Ramai kata Liverpool akan menang dengan easy. Tapi betul lah juga sebab apa fan Liverpool confident. Last pasukan Everton menang dengan Liverpool 15 tahun lepas tau. Sememang lama gila. Tapi timing dia pemenang kali ni memang kena lah Mat. Menang dengan pasukan Liverpool dekat home mereka sendiri waktu Liverpool tengah Liga title pula. Tapi itu sahaja kita sembah secara detail lah untuk game-game yang akan berjalan. Cuma dalam video ni aku nak buat clarify sikit awal-awal. Aku nak betulkan apa yang salah faham. Semalam 25 hari bulan aku post lah, aku ada satu channel lagi tau kalau hampa nak tahu. Aku ada channel berita. Siapa-siapa yang tak subscribe lagi bolehlah tolong subscribe. Kalau tak mau subscribe pun tengok je lah video-video kan. Tapi kalau boleh subscribe lah kan. So channel-channel berita aku ni dia lebih kepada formal, tapi adalah juga teru-teru manja sikit. Tapi semalam ada satu berita untuk pasukan Liverpool. Dalam berita tu tak jadi isu pun, tapi dia jadi isu bila aku letak tajuk Liverpool main macam Kelantan FC. So ramailah juga orang-orang yang marah disebabkan aku kaitkan isu pasukan Kelantan. Aku nak clarify awal-awal lah, tajuk tu aku bukan nak kutuk mana-mana orang Kelantan. Aku tak ada masalah pun dengan orang Kelantan. Ni pun aku review jersey Abel Kelate, orang Kelantan juga. Aku banyak kawan daripada negeri Kelantan dan aku banyak juga awet daripada negeri... Editor, cut. Dan tajuk tu aku refer kepada permainan pasukan bola sepak Kelantan. Memang lah orang kata kan, awak tak guna pasukan negeri khas sendiri, Kedah. Kedah teruk-teruk pun tak ada lah sampai macam Kelantan. Bola 100 gol satu season. So tu lah untuk kawan-kawan daripada Kelantan ataupun kawan-kawan daripada negeri lain yang ambil berat juga, yang terasa juga. Aku minta maaf lah kalau siapa-siapa yang terasa, yang mungkin merasakan aku kutuk negeri mereka. Tapi aku tak ada kutuk mana-mana negeri, aku kutuk pasukan bola sepak. Tapi kalau hang terasa juga aku kutuk bola sepak, kalau hang terasa tak apa, besoklah kan terasa. Tapi kalau hang koyak juga walaupun hang faham aku troll bola sepak, eloklah hang pergi main gasing dekat tepi longkang. So sekali lagi tu aku minta maaf lah kepada siapa-siapa yang terasa. So jom kita masuk balik dalam video. Game pertama kita nak review adalah game pasukan Manchester City, title contender, lawan dengan pasukan Brighton pada awal pagi tadi. Mereka menang mudah 4 biji. Tapi kemenangan dalam game ni walaupun pasukan Manchester City, kalau hang tengok mereka main, memang mereka deserve untuk menang. Dan Brighton bukanlah terlalu main buruk sangat walaupun main dekat home mereka sendiri. Cuma Manchester City terlalu padu untuk mereka. Tapi walaupun MC menang selesa dalam game ni, ada juga beberapa keputusan referee yang bagi aku sangat-sangat kontroversi. Yang pertama sekali, aku rasa dia bagi foul depan kotak penalti yang membuatkan pasukan City boleh skor gol free kick daripada kotak penalti untuk gol kedua. Yang kedua adalah dia tak bagi penalti dekat pasukan Brighton. Ada situasi dalam kotak penalti Gvardiol dia ada sentuhan, dia ada tolak João Pedro, memang ada kontak dan sepatutnya tu penalti. Tapi tolak tepi semua benda tu, aku boleh puji permainan pasukan Manchester City, memang mantap dalam game ni. Aku dah kata dah, defense pasukan MC akan jadi solid gila kalau Gvardiol main. Memang orang akan rate play macam Akanji ke, Aki ke ataupun Ruben Dias, tapi ramai tak rate tau dengan performance Gvardiol. Tapi bagi aku, bila Gvardiol ada dalam pasukan, line up pasukan MC dekat bahagian defense memang solid gila. Dan attacking pasukan Manchester City macam biasa, Phil Foden makin menjadi-jadi. Walaupun City dalam game ni mereka tak ada Haaland, tapi mereka tak ada masalah.
no hala, no problem. Depa still boleh score gol 4 biji dalam game ni dan aku rasa man of the match dalam game ni semestinya lah tak lain tak bukan adalah Phil Foden. Alvarez pun dapat sebiji dalam game ni, Kevin De Bruyne score gol pertama untuk pasukan Manchester City. Tapi walaupun pasukan Manchester City boleh menang 4 biji dalam game ni, tak bermakna pasukan Brighton main buruk. Bagi aku pasukan Brighton depa main dengan cukup baik, tapi satu benda depa tak boleh adapt dengan yang pasukan Manchester City buat adalah counter press. Brighton dalam game ni depa cuba main daripada bawah tau. Tapi counter press pasukan Manchester City wey memang betul-betul agresif lah mat. Hai ingat tak dalam video lepas, aku tak ingat lah dalam EPL review lah aku cakap Arsenal adalah tim terbaik daripada segi counter press dalam EPL. Tapi video kali ni Manchester City macam depa tengok video aku pula kan. Counter press depa lagi padu lagi daripada counter press pasukan Arsenal. Dalam game ni counter press depa memang kau-kau teruk mat. Bila player pasukan Brighton dapat bola, depa akan penuhkan player sebanyak mungkin untuk rampas bola daripada player pasukan Brighton. Satu benda aku tak faham dengan pemain pasukan Brighton, bila player dah penuh dekat bawah, hang boleh tengok tau City tinggalkan gap sikit tau dekat bahagian defend dengan striker. Midfield pun sampai naik atas untuk press. Dan aku rasa Brighton depa boleh main lomba dalam game ni untuk kalahkan pasukan Manchester City. Tapi dok, dalam game ni depa still nak main daripada bawah dan ada satu gol depa bolos disebabkan kesilapan pertahanan. Waktu tu kesilapan Valentin Bakor lah terlepas bola lala kali MC score gol. Untuk pasukan Brighton aku nak puji beberapa player lah. Walaupun Valentin Bakor dia buat silap, tapi bagi aku dia ada satu game yang baik. Selain daripada kesilapan yang dia buat tu, semua dia main okey. Seorang lagi adalah Joao Pedro. Joao Pedro memang kucak-kacikan pertahanan pasukan Manchester City, tapi itulah dia seorang je memang susah nak buat kerja. Untuk pasukan Manchester City tadi aku cakap Phil Foden, tapi itulah MC aku rasa semua player dia pun perform dalam game ni aku rasa. Dan satu gol yang aku memang minat gila, gol keempat, lomba daripada Ederson, dapat dekat Walker, Walker assist, dapat dekat Alvarez. Waktu tu aku macam terkejut tau. Aku bagi kredit lah juga dekat Ederson sebab waktu ni dia pasan pasukan Brighton, dia percuba main highline tau. Tapi bila lawan dengan pasukan Manchester City yang ada player-player laju macam Foden lagi-lagi dekat belah kanan, ada Kyle Walker pula, memang mampus lah mat. Lalah kali ha MC boleh skor 4 biji dalam game ni. Gol pertama pasukan Manchester City tandukan daripada Kevin De Bruyne. Aku rasa goalkeeper pasukan Brighton kena buat lagi baik lah. Patutnya dia boleh save bola tu, tapi disebabkan positioning dia tadi tu tak kena, lalah kali bola tu masuk. Tapi aku rasa yang mungkin keputusan yang membunuh game pasukan Brighton adalah bagi free kick dekat pasukan Manchester City waktu separuh masa pertama, yang buatkan MC boleh skor gol kedua. So itulah ramai fan Brighton betul-betul marah tau time referee bagi free kick tu. Dan memang terbukti lah lepas mereka skor 2 gol tu, mereka skor gol ketiga, hang tengoklah memang habis lah. Brighton memang cuba catch up balik tapi tak dapat-dapat juga. So kalau lah ni kita tengok dekat table lah, lah ni MC 1 point je tau belakang Arsenal. Arsenal jangan relax lagi, MC duduk bawah. Sebab apa? Sebab MC ada satu game lagi kurang nak main. Dan lepas ni Arsenal akan lawan dengan pasukan Spurs dalam North London Derby. Dan ni memang must win game untuk pasukan Arsenal lah aku rasa. Bukan aku rasa, memang kena menang. Lawan pula dekat Tottenham Hotspur Stadium, aku rasa mungkin Arsenal akan berdepan dengan kesukaran. Tapi mungkin dengan momentum mereka bawa daripada belasah pasukan Chelsea tu, mungkin mereka boleh menang dengan pasukan Tottenham. MC pula lepas ni lawan dengan pasukan Nottingham Forest. Nottingham Forest pun MC jangan confident sangat, sebab Nottingham Forest selain ni tengah fight relegation battle. Kalau apa nak tahu lah, pasukan-pasukan yang bersaing untuk title ni sebenarnya mereka ni tak intens sangat tau macam pasukan bawahan. Sebab kalau pasukan atas ni mereka tak menang title, mereka still stay dalam EPL, mereka still dapat untung juga sebab main kat EPL. Tapi pasukan-pasukan bawahan ni hang kena hati-hati, sebab mereka still ada chance untuk stay dalam EPL dan memang mereka akan fight gila-gila lagi-lagi main dekat home mereka sendiri. Dan fan MC jangan terlalu confident lah lawan dengan pasukan Nottingham Forest nanti. Tapi aku predict pasukan Manchester City takkan ada masalah untuk kalahkan pasukan Nottingham Forest. Kita tengok nanti macam mana. Untuk next game, kita review MU away sikit. MU dengan pasukan Sheffield, MU menang 4-2. Walaupun dalam game ni ya, pasukan Manchester United control game daripada minit pertama sampai minit ke-90, tapi sebenarnya dalam game ni aku still nampak kelemahan dalam tactical Ten Hag, yang mana dia terlalu letakkan pemain-pemain dia terlalu tinggi. Dan bila dia letakkan player dia terlalu tinggi dan tak ada shielding dekat bahagian defend, membuatkan bila player-player pasukan Sheffield bila dia dapat bola, dia senang sangat nak attack pasukan Manchester United. Sebab hang boleh tengok bila player macam Ben Berrera Tendias dia dapat bola, depan dia ada siapa? Depan dia terus ada Maguire dengan Casemiro. Kalau kita compare dengan pasukan Manchester City ataupun Arsenal, bila opponent play dapat bola, siapa mereka akan nampak dulu? Contoh bila Sheffield lawan dengan pasukan Arsenal, kalau dalam keadaan macam tu, bila Brereton Dias dapat bola, depan dia mesti akan ada Declan Rice dulu. Ataupun kalau lawan dengan pasukan Manchester City, depan dia mesti akan ada Rodri dulu. So dia kena lepasi barisan midfield tu dulu, barulah dia sampai dekat defend. Tapi kalau perasan dalam pasukan Manchester United ni, bila dia lawan dengan pasukan macam Sheffield sekalipun, aku rasa ni satu kelemahan taktik yang Ten Hag kena ubah. Sebab aku perasan ni bukan game ni saja,
aku pasang daripada game awal season lagi. Sebab itulah punca Manchester United bolos banyak gol, sebab bila player opponent lawan dapat bola, mereka terus akan berhadap dengan defend pasukan Manchester United. So lagi senang lah mereka nak makan MU. Manchester United control game dengan cukup baik untuk first half lah. Ada banyak chance tapi tak boleh score. Garnacho tiba-tiba macam nunes pula dalam game ni. Fotheringham, goalkeeper Sheffield tu tiba-tiba jadi macam Casillas. Tengah-tengah MU tengah cari gol tu, tiba-tiba dengan satu kesilapan daripada Onana, tiba-tiba pula dia jadi Obama kan. Dia dapat bola tu aku rasa dia still tak ada pressure. Tapi dia passing dekat Dalot, memang satu kesilapan besar lah. Dapat dekat Jadon Boggle, Jadon Boggle score. Tapi aku suka tengok reaction daripada play pasukan Manchester United bila mereka bolos. Mereka keep going untuk dapatkan gol. Dan akhirnya dapatlah juga gol daripada Harry Maguire untuk samakan kedudukan. Dan separuh masa pertama aku rasa sepatutnya pasukan Manchester United boleh leading dan sepatutnya tak boleh kongsi. Sebab MU memang total dominate waktu first half tau. Masuk separuh masa kedua, hang tengok sekali lagi kesilapan. Hang boleh tengok lah pasukan Manchester United bolos. Aku selalu tengok dua common mistake dalam tactical defend Erik Ten Hag ni. Yang pertama adalah midfield dia terlalu lompong. Dia ni selalu biarkan player dia semua ni atas, player macam Maino naik atas, Eriksen naik atas. Lain kali tinggal space, jarak yang cukup besar dengan defend pasukan Manchester United. Yang kedua adalah daripada segi cutback. Player pasukan lawan senang sangat nak buat cutback dengan defend pasukan Manchester United. Sebab apa pasukan lawan senang buat cutback dengan pasukan Manchester United? Sebab dia berpunca daripada masalah yang pertama tadi lah. Bila midfield duduk dekat atas sangat, bila mereka kena serang, mereka lambat turun. Dan attacker dekat atas ni, defend dah kena jaga. Lepas tu orang dekat belakang yang kena tunggu bola ni sepatutnya kena dihalang oleh defensive midfield. Tapi disebabkan defensive midfield lambat turun, bukan salah mereka, tapi disebabkan mereka ni kena push naik atas. So membuatkan mereka ni lambat nak turun dan senang pasukan lawan buat cutback dan skor lawan dengan pasukan Manchester United. So MU bolos gol kedua. Tapi nasib baiklah MU dapat penalti. Memang ada kontak lah dalam kotak penalti, dapat dekat Bruno. Lepas tu Bruno daripada luar kotak penalti skor gol ketiga. Aku tak expect langsung dia nak shoot dengan kaki kiri. Aku mula-mula ingat dia shoot kaki kanan tau. Aku tengok balik, weh, kaki kiri mat. Lepas tu dia assist pula dekat Hoyland untuk score gol keempat. Dan aku rasa waktu dia score gol keempat tu memang kill the game terus lah. MU memang boleh secure 3 mata penuh. Cuma dalam game ni walaupun pasukan Manchester United menang, aku still merasakan taktikal Erik Ten Hag ni kena banyak perbaiki lagi. Daripada segi serangan tu aku boleh kata okey dah. Tapi daripada segi cara bertahan, Erik Ten Hag memang kena perbaik benda ni sebab nampak jelas sangat dalam setiap game. Aku bukan pakar taktik ni pun, aku tengok sekali imbas je boleh nampak dah. So kita masuk ke next game, Liverpool dikenduri. Dikenduri ke? Liverpool kalah je lah, kalah tipis lah. Tak ada lah tipis juga, kena 2 biji dengan Everton. Tapi sebelum tu, video ni disponsor oleh jersey Abel Kelantek, butik jersey nombor 1 dekat Malaysia. Kalau anda dapatkan jersey macam aku pakai ni ataupun jersey bola sepak, jersey rugby dan macam-macam jersey lagi, hampa boleh dapatkan dekat jersey Abel Kelantek. Dan kalau hangpa nak tahu jersey Abel Kelantek, mereka ada banyak platform untuk hangpa dapatkan jersey. Mereka ada dekat Shopee, mereka ada dekat Instagram, mereka ada dekat TikTok, Facebook page, WhatsApp, Telegram, Monogram. Monogram tak ada, melawak je. Tapi yang paling penting, hangpa kena follow Shopee mereka disebabkan mereka ni selalu buat flash sale. Dan hangpa boleh dapatkan jersey dengan harga serendah RM20 dekat jersey Abel Kelantek punya Shopee. So hangpa kena follow mereka. Dekat TikTok, mereka ni selalu buat live dan jual dengan harga yang tak masuk akal. Dan dekat TikTok ni, hang boleh communicate dengan lebih lagi lah. Sebab waktu mereka buat live, hang boleh tanya, hang boleh tengok kualiti dia, hang boleh tanya size macam mana. Dan dekat TikTok dan juga Instagram, mereka kadang-kadang mereka akan buat giveaway juga. Mana apa tahu kan, hangpa ni pemenang betul. Tapi make sure hangpa kena follow dulu lah. Dan make sure hangpa follow FB page juga lah. Dekat FB page pun mereka ada kesenaraikan katalog-katalog mereka juga. Tapi kalau hangpa nak jadi antara orang yang tengok stok mereka paling awal, hangpa follow channel Telegram mereka. Disebabkan bila mereka dapat stok, dekat Telegram ni lah paling awal mereka post. Kalau hangpa ada apa-apa pertanyaan, jangan tanya aku, terus tanya dekat jersey Abel Kelantek. Aku tinggalkan link WhatsApp dekat bawah, hangpa terus tekan je link WhatsApp tu. Tapi yang paling penting lah, Shopee hangpa kena follow. Jersey Abel Kelantek dah banyak support kita. So lah ni tiba masanya untuk kita support jersey Abel Kelantek pula. Siapa-siapa yang pernah beli jersey dekat Abel Kelantek, hangpa boleh komen dekat bawah, okey? Kita masuk balik dalam video. Liverpool dengan pasukan Everton, apa sudah jadi? Kata title contender, tiba-tiba jadi chicken tender je ni. Kena 2 biji dengan Everton. Yang pertama sekali lah, bila tengok game kan, aku macam ada benda aku nak persoalkan adalah line-up Klopp. Adakah Klopp ni memang dia dah tak fikir pasal bola sepak dah? Mungkin dia fikir kehidupan dia selepas jadi manager pasukan Liverpool ni. Yalah kan, selepas penat manage pasukan Liverpool ni bertahun-tahun, lepas tu lepas ni dia tinggalkan pasukan Liverpool dan dapat satu freedom yang betul-betul bebas. Mungkin dia dah fikir dah kot, aku nak bercuti kat mana, kan, nak beli apa.
kan? Mungkin ikut sebab nampak macam tak ada desire pun nak menang title. Yang pertama sekali adalah line up yang Klopp letakkan. Aku tak faham macam mana Szoboszlai. Kalau apa nak tahu lah, kalau contoh macam kebanyakan fan-fan team lain, yang kalau mereka tak tengok pasukan Liverpool, mereka akan kata Szoboszlai ni perform lah. Sebab mereka tengok awal-awal season dulu Szoboszlai perform. Tapi kalau apa nak tahu lah, ni Szoboszlai dah tak perform macam dulu dah. Dan dia selalu jadi deadwood untuk pasukan Liverpool. Szoboszlai still boleh start, tapi tak ada lah dia deadwood sangat. Kadang-kadang dia function juga. Cuma tu lah, Lani memang kerak sangat dia tak function. Hambai lah dalam game lepas, Gravenberg score. Lepas tu midfield Liverpool boleh kata okey juga last game. Last game Liverpool pakai midfield macam Elliot, macam Endo dan juga Gravenberg. Tapi dalam game ni, lawan dengan pasukan Everton, tiba-tiba Klopp rombak dekat bahagian midfield. Dia letakkan McAllister balik dekat tempat ke-6, Curtis Jones dan juga Szoboszlai dekat atas. So waktu ni aku macam, Curtis Jones, aku dah kata dah. Bila dia startkan Curtis Jones dalam game, dia tak serius nak menang dalam game tu. Curtis Jones ni aku rasa memang dia ni lebih kurang macam region Jordan Henderson je. Tapi aku rasa Jordan Henderson dulu ada function juga sebelum dia suam-suam dekat ujung career dekat Liverpool. Tapi Curtis Jones ni memang tak boleh pakai, Mat. Dan kali ni Liverpool punya performance memang poor gila. Tapi bukanlah cara permainan. Cara permainan mereka tu memang nampak mereka ni ada desire nak menang. Tapi finishing mereka tu, oh lah ni Nunes memang finishing dia punya penyakit memang berjangkit dah, Mat. Dia dah berjangkit dekat Diaz, dah berjangkit dekat Salah. Salah lah ni duk kawan sangat dengan Nunes. Kalau anda tengokkan video-video Liverpool, aku tengok Salah ni rapat juga dengan Nunes. Han jangan rapat dengan Nunes ni Salah. Bawa saya kan, Han tengok jadi report kan, Han lah ni. Salah pun nampak macam dah finish. Nunes finishing dia, ya Allah, teruk lah, Mat. Sakit hati tau tengok finishing dia. Ni tolak tepi lah aku fan MU ke apa kan. Sekejap orang kata lah, alah handuk sakit hati dengan Nunes tu, padahal goal dia lagi banyak lagi daripada Rashford. Tolak tepi lah tu. Aku ni fan natural, aku tak kira lah Liverpool menang ke kalah. Aku nak tengok bila game tu, aku nak tengok dia pemain elok je. Tapi bila tengok Nunes punya finishing kan, geram, Mat. Dia punya finishing tu memang minta maki tau. Dapat bola jenis tak tengok rembah terus, ya. Boleh tak Nunes, han dapat bola, han tengok dulu kat mana han nak shoot, han target dulu, lepas tu han shoot. Nunes jangan Jackson kan, kalau hampa compare mereka dua. Jackson ni kan dia tenang, tapi finishing dia selalu tak boleh goal. Disebabkan bila dia dah tenang pun dia still tak boleh score. Sebab kadang-kadang dia support slow, kadang-kadang target tak kena. Tapi Nunes ni dia tak tenang depan gol tau. Dia dapat bola, dia turning, dia tak tengok, ataupun dia release sat je, pum, dia shoot terus. Dia shoot tu kalau gol tak apa lah juga kan. Ni dia shoot memang betul-betul target kat keeper je. Salah pun lebih kurang je dalam game ni. Dias dalam game ni aku rasa kalau antara front three ni Dias lah yang paling bagus lah. Sebelum ni Liverpool duk bergantung dekat Salah tau. Tapi lah ni tu lah, Salah pun dah melingkup macam Nunes dah. Memang tak boleh nak buat apa lah, Mat. Tapi dalam banyak-banyak benda yang teruk untuk pasukan Liverpool dalam game ni, aku rasa yang paling teruk adalah bahagian pertahanan pasukan Liverpool. Konate dah tak solid, Van Dijk macam makan teri, Arnold pun tak solid, Robo pun macam tak tahu buat apa. Aku sebenarnya aku kesian tau dekat Ellison, sebab Ellison je lah yang perform. Tapi adalah juga kan, sepatutnya gol-gol Everton dah boleh save. Sepatutnya aku rasa gol pertama tu dia boleh save sebenarnya. Tapi yang paling aku sakit hati gol pertama tu lah, gol pertama untuk pasukan Everton. Hang boleh tengok lah, 3 kali tau Liverpool ada chance untuk clear. Lalah kali McAllister pergi buat giveaway pula, bagi bola dekat Brunswick, Brunswick tolak masuk senang je dalam gol. Aku rasa kalau contohlah kan Everton punya attack memang cantik kan, tak apa lah juga kan. Ni daripada kesilapan, Mat. Dan dalam game ni Liverpool terlalu banyak bagi peluang dekat Everton tu ambil set piece. Dia pun banyak bagi foul dekat pasukan Everton, yang memang pasukan Everton carilah foul tu. Sebab Everton memang depa cari foul disebabkan depa ni nak dapatkan set piece. Dan satu lagi gol corner Everton score sampai dah jadi 2-0. Dan hang tengok gol kedua, gol corner tu, gol Calvert-Lewin tu. Siapa jaga dia? Van Dijk tentu dah ada orang dan nak jaga. Waktu tu Trent Alexander-Arnold. Apa yang harapkan kalau Trent jaga dia? Memang gol lah, Mat. Tolak pun tolak manja je dekat Calvert-Lewin tu. Dan overall aku boleh kata memang performance yang mengecewakan daripada pasukan Liverpool, daripada segi finishing, daripada segi pertahanan mereka teruk. Attacking flow tu cantik je, okey je untuk attack pasukan Everton. Tapi bila mereka kena serang dan bila mereka masuk dalam kotak penalti, itulah masalah Liverpool sebenarnya. Dan nampak dengan ciri permainan mereka ni, memang nampak mereka ni macam dah give up dah daripada nak menang EPL. Bagi aku title race bukan end lagi untuk pasukan Liverpool. Walaupun ramai dah kata Liverpool dah terkeluar dah daripada title race, tapi game banyak lagi tau. Lagi 4 game lagi berbaki, dan apa-apa je boleh jadi dalam 4 game ni. So kita tengoklah adakah Liverpool boleh catch up balik ataupun depa ni berkicap. Dan satu peringatan, hangpa nak tahu tak, sebenarnya Liverpool depa ada buat dokumentari tau untuk last season untuk Klopp ni kan. Takkan nak buat dokumentari untuk menang Carabao Cup je? Baik Ten Hag buat last season buat dokumentari kan. So itulah Liverpool. Aku tak tahulah apa nak jadi hujung season ni. Lawan dengan Everton pun hampa struggle. Tapi itulah kredit kena bagi dekat play pasukan Everton. Memang mereka betul-betul fight untuk menang. Fan-fan Everton pun kena bagi cenggini, sebab mereka memang bagi play-play pasukan Liverpool more down. So kita masuk ke next game, Arsenal dengan pasukan Chelsea. Arsenal menang 5-0. Apa sudah jadi? Disaster performance untuk pasukan Chelsea tau. Kalau nak compare lah waktu season lepas, Manchester United kena belasah 7 biji dengan pasukan Liverpool, dia tak sama tau dengan pasukan Chelsea
kena belasah 5-0 dengan pasukan Arsenal ni. Contoh kalau kena compare, MU last season kena bantai 7-0 dengan Liverpool. MU season lepas waktu kena 7-0 tu, sebelum tu dia perform tau. So bila kena 7-0 tu, dia macam tersentak je lah. Lepas tu boleh bounce back balik. Tapi Chelsea season ni tak jadi ada lah tu kan, kata aku bias kat MU pun. Tapi ni nak cerita ni kan, Chelsea season ni walaupun dalam game-game terbaru ni dia pun boleh kata perform jugalah. Dia pun kalah 2 game dalam 10 game last. Tapi kita tak boleh nafikan Chelsea season ni memang teruk. Dan bila kalah dengan pasukan Arsenal ni, aku rasa macam titik terendah performa buruk mereka dalam season ni. Mereka bukan setakat kalah dalam game ni, mereka bukan setakat kena belasah dalam game ni, tapi mereka dimalukan. Aku boleh tengok play-play Chelsea macam tak ada maruh dalam game ni tau. Ada sekali tu aku tengok play-play Chelsea tengah pasir-pasir bola pun, fan-fan Arsenal tengah tepuk tangan, fan-fan Arsenal buat bunyi bu, fan-fan Arsenal bersorak. So aku rasa macam, ui gila lah mat. Aku rasa macam, kalau aku play Chelsea kan, walaupun aku sebagai penonton je, tapi aku dapat merasakan kejatuhan moral play-play pasukan Chelsea waktu tu. So kita tengok line up dulu lah. Dalam game ni aku tertarik dengan line up yang Arteta buat, iaitu dekat bahagian midfield. Dia partnerkan Declan Rice dengan Thomas Partey yang memang ramai minta dah sebelum ni. Dia partnerkan Thomas Partey, Declan Rice, Odegaard. Huh, memang solid mat tiga midfield ni. Dan untuk pasukan Chelsea pula, ah, Pochettino masterclass. Aku tak tahulah nak kata apa dekat Pochettino ni kan. Lawan dengan pasukan Arsenal, defense hang tengok dia buat siapa? Hey, Thiago Silva ada kan awak tak main? Aku pelik jugalah pasal apa dia tak mainkan Thiago Silva dalam game ni. Dan dia berani jugalah startkan player muda pasukan Chelsea dekat belah kanan. Apa nama dia? Agi Chris. Ah, tu lah nama dia. Sepatutnya aku rasa Thiago Silva kena main, Chalobah kena main dekat bahagian right back tu kalau Malugus tu tak ada. Dan Chelsea dalam game ni, oh, sebelum masuk game Pochettino kata, ni bukan Cole Palmer FC. Dan terbukti Chelsea tanpa Cole Palmer hanyalah level-level dengan pasukan Sheffield. So bila masuk game lah, line up pun dah tak kena dah. Tapi separuh masa pertama, surprisingly, walaupun Arsenal dapat gol awal, tapi aku boleh kata Chelsea boleh fight dengan pasukan Arsenal. Walaupun mula-mula Chelsea just main counter attack je dengan pasukan Arsenal, tiba-tiba possession Chelsea boleh dapat pegang tau. Separuh masa pertama aku rasa macam Arsenal depa ni terlalu pandang rendah dekat pasukan Chelsea. Memang betul, setiap kali depa serang, serangan depa tu membahaya. Tapi bila masuk dalam kotak, play-play pasukan Arsenal banyak sangat buang cas. Sepatutnya aku rasa Arsenal waktu separuh masa pertama tu depa kena cari banyak gol sebab nak terus bunuh semangat pasukan Chelsea kan. Tapi banyak kali berlaku dalam separuh masa pertama, attacking pasukan Chelsea hampir-hampir hukum pertahanan pasukan Arsenal. Enzo Fernandez dengan satu shot yang hampir masuk dalam gol. Nicolas Jackson jangan tanya lah kan, ha, macam tu je lah perangai dia, tak gol. Dan aku rasa sepatutnya dengan cara Chelsea main waktu separuh masa pertama, aku rasa Chelsea sepatutnya deserve satu gol lah. Aku rasa mungkin satu sama tu deserve lah untuk masuk half time kan. Tapi Chelsea tak boleh score. Dan hang boleh tengok lah performance Kai Havertz waktu first half dengan second half memang berbeza tau. Separuh masa pertama aku nampak macam Kai Havertz ni dia macam malu-malu lagi nak score lawan dengan pasukan Chelsea. Tapi dua-dua ada shoot tak masuk, satu kena save, satu tak tepat. Tapi separuh masa kedua, aku tak tahu waktu half time tu Arteta cakap apa kat dia. Arteta mungkin tunjuk video fan-fan Chelsea seronok lah kan dia keluar daripada Chelsea, buatkan dia jadi baran. Ah, second half dia betul-betul perform kan. Dia boleh skor 2 biji dalam game ni. Bukan setakat dia skor 2 biji je, Ben White pun skor 2 biji. Total dalam game ni Arsenal skor 5 biji dengan pasukan Chelsea. Aku rasa moment Arsenal bolos gol kedua daripada Ben White tu dia pun tak koyak lagi tau. Aku rasa moment Chelsea bolos gol daripada Kai Havertz, bekas star daripada mereka sendiri, dan celebrate lawan dengan pasukan mereka, aku rasa tu mungkin telah menghancurkan harapan mereka. Sebab anda boleh tengok lepas Kai Havertz score tu, terus Chelsea hilang fokus dan Havertz dapat satu lagi gol. Dan satu lagi gol yang betul aku rasa tak sepatutnya gol lah, daripada Ben White. Cuma dalam game ni jujur lah, kalau hang tengok game ni, aku rasa sepatutnya Arsenal boleh menang dengan gol yang lagi banyak. Dalam game ni walaupun kita boleh kata Havertz perform, Ben White perform, Trossard perform sebab skor, tapi dalam game ni Arsenal tak akan boleh menang tanpa trio midfield yang dia letakkan dekat tengah. Disebabkan trio midfield dekat tengah dia letak ni lah buatkan play Chelsea mati akal. Thomas Partey dengan explosive movement dia, Declan Rice dengan fast recovery dia, Odegaard dengan intelligent daripada dia. Memang combination daripada 3 player ni buatkan play Chelsea terus mati akal. Sebab play-play Chelsea bila mereka dapat bola, mereka tak tahu nak buat apa. Satu lagi, counter press pasukan Arsenal dalam game ni betul-betul mantap. Untuk Pochettino, aku tak tahulah nak bagi masa ke tidak dekat dia. Aku rasa lah ni kalau MU dekat kedudukan macam Pochettino, aku rasa mungkin Ten Hag dah kena pecat dah kot. Bukan kena pecat, kena tendang keluar dah. Tapi disebabkan dia manager pasukan Chelsea, pressure daripada media pun tak banyak sangat dekat dia. Itulah sampai hari ni dia boleh stay lagi dekat pasukan Chelsea. Aku tak tahulah kena bagi masa ke tidak dekat Pochettino ni. Sebab aku rasa play-play Chelsea lah ni, mereka ni muda-muda tau. Aku rasa mereka perlukan satu figura manager yang boleh yakinkan mereka tu boleh perform dan boleh act sebagai ayah kepada mereka. Pochettino aku akui dia ada man management yang bagus. Dia dah buktikan dekat pasukan macam Southampton, dekat pasukan Spurs dulu. Dengar cerita daripada play-play yang dia pernah uruskan, dia ni memang man management yang bagus. Dia ni boleh act sebagai seorang ayah dekat pemain-pemain dia. Tapi satu benda dia tak boleh buat dekat pasukan Chelsea adalah dia tak boleh yakinkan play-play dia yang mereka tu boleh perform. Dia keep bagi tahu dekat interview yang mereka ni terlalu muda lagi, mereka ni squad mentah lagi,
Maksudnya dia sendiri merendah-rendahkan tim dia. Aku rasa pasukan Chelsea lah ni dia perlukan satu figura yang lebih kurang macam Jurgen Klopp dekat pasukan Liverpool. Bukan tanda perkalah ni lah. Tanda per tengah mula-mula pun nak naik dulu kan. Sebab Klopp ni lah dia berjaya naikkan. Dia berjaya yakinkan play-play dia yang mereka tu boleh perform. Dan benda tu aku tak nampak dekat Pochettino. So dalam game ni aku rasa memang terrible performer lah daripada play pasukan Chelsea. Aku rasa fan-fan Chelsea aku tak tahu lah. Apa fan Chelsea yang rasa apa dalam game ni. Aku fan MU pun kan. Aku sampai rasa kesian tau dengan Chelsea ni. Walaupun nak kata Chelsea bantai MU kan. Nak tu tolak tepi lah. Tapi dalam game ni memang nampak Chelsea tak melawan langsung tau. Tapi memang lah kita kata Chelsea tak perform ke apa kan. Kredit kena bagi juga dekat pasukan Arsenal. Sebab memang mereka tunjukkan performa yang cukup baik. Aku kalau bukan aku sebab ni haters Arsenal. Aku memang nak Arsenal menang Liga tau. Tapi kalau kita tolak tepi sentimen fan-fan lah. Kalau aku sebagai neutral fan. Aku jujur aku nakkan Arsenal menang Liga. Disebabkan aku rasa Arteta deserve. Dan pasukan Arsenal kalau tengok mereka main, mereka pasukan yang lagi complete daripada pasukan Manchester City. Cuma itulah lah ni kalau kita tengok table Liga, MC lah pasukan yang berkelebihan. Dan Arsenal mungkin akan tercicir poin lawan dengan pasukan Spurs nanti. Apa prediction nampak untuk game-game besar yang akan jalan pada minggu ni? Antara game besar yang akan jalan pada minggu ni adalah Chelsea lawan dengan pasukan Aston Villa dekat away dan Arsenal lawan dengan pasukan Spurs dekat Tottenham Hotspur Stadium. So dua game ni akan menjadi perhatian pada minggu ni. Apa komen dekat bawah apa result prediction apa. So itulah video kali ni. Fan Chelsea dengan Liverpool tu duduklah kat gua diam-diam, okey. Liverpool tak apalah, orang kata title contender tu pun dah okey lah kan. Kan nak cakap tenders. Tak tahulah kan. Tapi Chelsea tu bertabahlah. Fan Chelsea bertabahlah, okey. Fan Liverpool gelak kan apa. So itulah video kali ni. Video ni disponsor oleh jersey Abel Kelate, butik jersey nombor 1 dekat Malaysia. Hampa boleh dapatkan jersey yang aku pakai ni ataupun macam-macam jersey lagi. Hampa tekan je link dekat description kat bawah, okey. So itulah video kali ni dan terima kasih sebab tonton sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.